kita tengok dulu biodata uh, beliau lah. Data penulis. Di mana beliau merupakan seorang Mesir. Seorang macam mana nak sharekan ni daripada internet, daripada Wikipedia ni. Uh, share screen tak? Boleh? Share screen. Hmm. Yang yeah, present now. Present now. Uh, dia, sekejap lah. Share yang ni kah? Ha ah, betul Ustaz. Saya, saya tunjuk okay. tunjuk video. Okey. Okey boleh ni. Boleh boleh. Nampak tak ni? Nampak nampak. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyyina وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما الشيخ أحمد المرزوقي المالكي المرزوقي المالكي دون المالكي كان دي مذهب يا إمام مالك أه Kelahiran beliau tahun 1205 hijrah, tahun 1205 hijrah, okay, bersamaan dengan okay, Syekh Ahmad Al Malzuki Al Maliki Al Ashari, Al Maliki Al Ashari. Al Maliki ni mana Mazhab Malik lah, Al Ashari aqidah syairah, al-misri al-misri iaitu orang mesir ya ulama orang mesir Semal al-makki ha, di samping uh, dinasab juga pada Mekah ha, kerana mungkin beliau pernah tinggal di di Mekah al-hasani ha, uh, min jihati al-hasani al iaitu dari keturunan cucu Nabi itu Al Hasan bin Husain. Ya tasilu nasabuhu bil Hasan. Nasab Ibnu Imam Ali bin Abi Talib. Berhubung nasabnya bil Hasan dengan Al Hasan iaitu nasab Ibnu Imam anak kepada Imam Ali bin Abi Talib. Al-Husain min jihati ummihi. Uh, pada masa yang sama dia juga uh, bersambung nasab dengan seorang lagi cucu baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam iaitu Al-Husain bin Ali min jati ummihi dari dari pihak ibunya. Oh uh, al-Imam Az-Zahid. Di mana dia adalah seorang imam yang seorang imam yang menjadi ikutan uh, dalam Uh, istilah uh, Islam ni kalau imam tu imam tengok bidang masing-masing lah imam dalam fiqah nah imam dalam hadis nah, imam dalam fiqah ya nah, itulah imam Abu Hanifah imam Malik imam Syafi'i imam Ahmad nah, Imam uh, apa ni Al-Auza'i Imam dalam fiqah ya. Yeah. uh, imam lah hadis Bukhari, Muslim dan juga imam dalam akidah imam dalam akidah Al-Ash'ari, Imam Maturidi al dan Imam, imam uh, Ahmad bin Hanbal pun dalam dalam akidah bagi orang yang alul hadis imam dalam akidahnya Imam Ahmad bin Hanbal lah walaupun Imam Syafi'i rahimahullah dia ada juga menyentuh tentang akidah tapi dia lebih masyur dalam uh, fiqah uh, kerana orang mazhab syafi'i biasanya akidahnya adalah asyairah as ada asyari as Imam uh, Abu Hanifah biasa mereka akidah mereka adalah al-maturidi uh, jadi ada pun Imam uh, al-marzuki ini uh, dipanggil Imam uh, dalam kerana dia salah seorang tokoh penyematannya dibaca dalam uh, aqidah iaitu matan matan aqidatul awam yang kita akan akan baca insyaallah uh, Al-imam alimam zahid ha, Al zahid iaitu seorang yang zuhud seorang yang yang zuhud ha, apa makna zuhud iaitu yang berpada yang berpada dengan kehidupan yang sedikit daripada dunia Syekh Qurai Mesir. Syekh guru, guru uh, Qura Mesir. Qura ni ialah satu uh, gelaran yang diberikan kepada qari. Qari. Qari ni iaitu orang yang menghafal Al-Quran dan menguasai qiraat, menguasai uh, pelbagai qiraat yang mutawatir dan juga yang tidak mutawatir uh, ada asyara uh, qiraat uh, di Mesir uh, dia bukan saja seorang qari atau qura atau tergolong dalam qura orang yang menghafal Quran yang menguasai qiraat malah syekh qura uh, guru guru yang melahirkan uh, para qari para penghafal Al-Quran ومفتي مفتي المالكة بمكة، لم يقع مفتي، المفتي آه بقي آه بين مذهب إمام مالك بمكة بمكة، و والمرزوقي نسبة إلى العارف بالله مرزوق الكفافي، و إلى المرزوقي مشهورون بالعلم والتقوى التقوى، و المرزوقي. Jadi Al-Marzuki al itu nisbah kepada uh, seorang uh, ulama' seorang tukuh uh, yang terkenal di Mesir iaitu Marzuk Al-Khafafi. Dan Al-Kuraga al Al-Marzuki yang nisbahkan kepada Marzuk Al-Khafafi ini masyuruna, seorang keluarga yang masyur bil-ilmi wa taqwa dengan ilmu dan ketakwaan. Maknanya tergolong di kalangan ulama dan juga di kalangan awliya Allah. Uh, itu sebuah sedikit lah kita baca ni. Uh, mauliduhu uh, dilahirkan. Ini Mauliduhu. Okey. Bijum Pijum Huryah Mesir al di Mesir. Orang Mesir. Pada tahun 1205. 200 tahun yang lalu lah. Ya, 200 tahun yang, yang lalu. Ya. Itulah sebuah sedikit. Dan mu'alafatuhu tulisan beliau. Di antara tulisan beliau, itulah akidatul awam. Dan nah, akidatul awam yang kita akan baca hari ini, insyaAllah. Akidatul awam. Ya. Ada satu matan yang masyur hari ini dalam uh, uh, aliran akidah. Al-Sunnah Jemaah uh, Al-Asyarah dan dia beliau turut menulis syarah syarah uh, dia menulis matan dan dia juga turut mensyarahkan nama syarahnya itu tahsil nailul Murab. uh, tahsilul nailul murad ya syarah dia dan oh. akan banyak bersandar kepada syarah beliau senilah dalam kita membaca matan dan juga menyemak terjemahan insyaallah jadi tuan-tuan sekalian, uh, gitulah sebuah sedikit biodata lah, biodata Imam Syed Ahmad Al-Murzuki. Eh, sekarang kita uh, stop present tu kerana kita tengok, tengok matanya. InsyaAllah. بسم الله الرحمن الرحيم مقدمة في هذا مقدمة قال مصنف الإمام الشيخ السيد أحمد المرزوقي رحمه الله ونفع الله بعلومه في دارين أمين أبدأ بسم الله الرحمن وبالرحيم دائم الإحسان Aku mulai nazam ini dengan nama Allah yang Rahman serta yang Rahim yang yang sentiasa memberi kebaikan kepada makhluknya. Abdau Bismillah aku mulai Bismillah dengan nama Allah. Ini sebagai mengikuti uh, saranan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hadisnya, Kulu amrin zibalin balin lam yubda' bi bismillahi fahu awtar. Setiap urusan, setiap urusan yang baik, yang uh, mempunyai nilai, uh, yang dipandang bernilai oleh balin. Balin mana akal, akal manusia. zibalin balin, yang mana yang diberi perhatian oleh manusia. Yang tidak dimulai, kalau urusan itu tidak dimulai dengan bismillah, fahuwa abtar, maka dia akan uh, aqta cacat, terpotong, kudung. Kudung uh, iaitu kata ulama' uh, akan uh, terputus barakahnya. Dan di samping memulai dengan bismillah ini adalah meniru Al-Quran Al-Karim. Meniru Al-Quran Al-Karim di mana uh, keseluruhan surah dalam Al-Quran dimulai dengan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kecuali satu surah saja iaitu surah Al-Bara'ah atau surah At-Taubah. Ya, kerana sebagian ulama menyatakan surah At-Taubah ini pada hakikatnya dia adalah sekali dengan surah Al-Anfal. Ya, dia sekali dengan surah Al-Anfal. sebab itu memadai dengan Bismillah pada surah Al-Anfal dan uh, namun demikian uh, yang lebih tepatnya adalah karena larangan daripada Nabi SAW sendiri dan di samping surah itu kalau mengikut ada riwayat daripada Sayyidina Ali menyatakan bahawa surah At-Taubah itu adalah surah perang di mana dalam surah itu Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan supaya diperangi diperangi dengan tegas nah ya. waqatul musyrikin na kafah dan perangilah orang musyrikin keseluruhannya. Jadi situasi perang ini dia tidak menepati nama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Sebaliknya perlukan ketegasan. Maka mungkin itu hikmahlah lah Alam. Allah Alam. Ala. Tapi yang jelasnya tidak dibaca Bismillah karena larangan daripada Nabi SAW sendiri warahmani bismillahirrahmanirrahim daeemin ihsani ni aku mulai azam ini dengan nama Allah yang Rahman serta yang Rahim daeemin ihsani ya, yang sentiasa memberi kebaikan Daimil ihsani ini adalah uh, sebahagian daripada tafsiran kepada ar-rahman ar-rahim Ar-Rahman Ar-Rahim apa makna dia? Daimil Ihsan. Ar-Rahman Ar-Rahim iaitu Tuhan yang sentiasa melimpahkan rahmat. itu mana Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman beza Ar-Rahman Ar-Rahim pula. Kedua-duanya itu dari sudut secara umumnya memberi makna yang sama. Iaitu Tuhan yang sentiasa memberi rahmat kepada makhluk. Adapun ar-Rahman, iaitu merujuk kepada rahmat yang umum. Ar-Rahim merujuk kepada rahmat yang khusus. Dan apa makna rahmat pula? Apa makna rahmat pula? Atau apa makna Allah Ta'ala itu Tuhan yang sentiasa melimpahkan rahmat? Iaitu da'imil ihsan. Iaitu yang sentiasa memberi kebaikan kepada makhluk. Itu makna rahmat. Nah, dan kalau Imam Al-Baghawi dia kata yang sentiasa melimpahkan rezeki jadi samalah daiil ihsani itulah yang mentafsirkan makna ar-rahman dan juga ar-rahim tuhan yang memberi rahmat iaitu yang melimpahkan ihsan kebaikan kepada makhluk alhamdulillahil qadimil awwali al akhiril baqi bila tahawuri. Maka segala pujian milik Allah. Jadi setelah mulai dengan bismillah, para ulama akan mulai pula dengan puji Allah. Juga mengikuti Quran. Dan juga mengikuti Al-Quran. Di mana surah yang pertama itu surah Al-Fatihah. Selain daripada dimulai dengan bismillah, juga diikuti dengan Alhamdulillahi Rabbil Alamin iaitu dengan memuji Allah. Memuji Allah Subhanahu taala ini kita boleh puji Allah. Tapi yang paling baik sirah pujian yang paling baik ialah kita mengambil di mana Allah taala memuji dirinya sendiri. Ah iaitu dengan kita menyebutkan alhamdulillah. Allah sendiri mengajar kita bagaimana untuk muji dia. iaitu dengan kita melafazkan alhamdulillah. Nah, segala puji uh, milik Allah Subhanahu wa taala. Ya, kerana hakikat pujian ini ialah kita menyebut Allah taala ya, bukan saja dengan kalimah alhamdu tapi dengan segala dia panggil dan dengan segala sifat yang uh, kita mensifatkan Allah dengan segala sifat kebesaran. Ya, itu makna alhamdu. Ataupun lebih tepat lagi uh, para ulama mengungkapkan makna alhamdulillah Kata mereka, zikrul mahmud bisifatil kamali muhabbatan wa ta'ziman. Itu makna Alhamdulillah. Alhamdulillah iaitu kita menyebut zikru menyebut al-mahmudi orang yang kita nak puji itu. Siapa yang kita nak puji itu, kita sebut dia bisifatil kamali dengan sifat. Suatu sifat ataupun beberapa sifat sempurna ha. mahabbatan dengan sebab kasih ha. mana ada ketika kita puji dengan sebab kasih wa ta'ziman ataupun kita puji itu dengan sebab apa sebab mengagungkan dia ha. jadi kalau makhluk salah satulah ha. kerana mungkin kerana kita kasih ha. dan ataupun yang kedua ya, kerana apa ni kerana mengagungkan dia juga. Tapi Allah Taala layak kedua-dua sekali. Kerana kasih dan juga kerana mengagungkan dia. Ya. Nah, jadi kita sebut Allah Maha mengetahui, Allah Maha besar. dan Allah Subhanahu Wa Taala apa ni uh, Ya, kita sambung insyaAllah uh, Di mana kita sambung tadi? Okey mentafsir ke Alhamdulillah Boleh dengar ya? Oh, boleh saya Ya, okey. Alhamdulillah uh, Alhamdulillah Lam itu okay. Lil uh, Lil istiqaq, ataupun Alhamdulillah uh, Al-Ikhtisas ya alhamdulillah bil ikhtisas segala pujian itu uh, atau boleh istighraq lam l lam l lam itu lil ikhtisas alhamdulillah alif lam uh, alif lam pada alhamdulillah itu dipanggil lil istighraq dipanggil memberi makna keseluruhan sebab itu kita terjemahkan segala puji sini yang segala puji mil milik Allah ya ha. Uh. Jadi mungkin kalau kita yang tak pernah mengaji Nahu, bahasa Arab, kita akan tanyalah. Kenapa terjemahkan yang segala? kalau dalam apa ni sebagai contoh wal asri innal insana lafi khusr demi masa sesungguhnya sekalian manusia kenapa letak sekalian nah, kerana alif lam pada insan itu memberi makna keseluruhan jadi istiraf sungguhnya keseluruhan manusia terus sekalian manusia berada dalam kerugian maka di sini falhamdulillah ya falhamdulillah maka segala pujian ahlillah mustahaqulillah berhak hanya berhak hanya layak bagi Allah Subhanahu wa taala Al-Qadimil al al awwali Tuhan yang ataupun zat dan zat yang qadim yang sedia ada al qadimi al awwali yang maha awal ha, ditafsirkan oleh nabi dalam hadis allazi la laisa qablahu syai yang maha awal yakni yang tidak ada kewujudan sebelumnya sesuatu pun kerana yang lain itu ada permulaan dia saja yang tidak ada permulaan dan jadi sebab itu dia maha awal. Maha awal bukan makna dia itu uh, paling awal uh, jadi sebab Tuhan ni tidak dijadikan. Tuhan ni dia ada Al-Qadim. Maha awal yakni dia yang wujud-wujud yang pertama dia panggilnya Wujud yang terawal kerana dia tidak dimulai oleh uh, apa ni uh, Laisa Qablau Syait. Ya, kata Nabi SAW. Dia tidak ada permulaan tidak ada permulaan bagi wujudnya dia maha akhir iaitu laisa ba'du syai ditafsir oleh nabi dalam hadis iaitu zat yang mana tidak ada yang melepasi kewujudan dia kerana yang lain semua akan musnah dia saja yang akan kekal nah itu mana al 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 baqi yang kekal yang kekal Uh, yang tidak akan lesa kuluman alaiha fa wa setiap yang ada di uh, alam ini semuanya akan binasa kecuali uh, yang kekal hanyalah zat tuhanmu saja bila tahawuli uh, tanpa berubah uh, tanpa uh, tahawuli yani tagayuri tanpa berubah kerana setiap yang berubah itu adalah makhluk kerana hanya makhluk saja yang yang mengalami perubahan. Ya, adapun Allah Subhanahu Wa Taala ini dia zat yang yang kekal, ya, yang kekal. Ya, tidak ada permulaan, tidak ada pengakhiran dan dia apa ni sedia ada, ya, dia ada sedia ada di atas uh, adanya, ya. Ha. Samma salat wassalam, kemudian selawat dan juga salam. Uh, Sarmadan yang selamanya. Dan nah, maknanya kita ini juga menjadi tradisi para ulama. dan nah, setelah mulai tulisan dengan Bismillah diikuti dengan memuji Allah dengan menyebutkan Alhamdulillah maka mereka akan uh, susuli dengan salawat. Nah, salawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Semasa so, salat, wassalamu sarmada. Kemudian salawat dan salam yang selamanya ala nabi ke atas nabi ke atas nabi yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairi man qad wahada yang merupakan sebaik-baik manusia yang mentauhidkan Allah ya, jadi kita umat dia pun nak ikut mentauhidkan Allah tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala ya Dabas kalian. Ya. Uh, selawat ni apa makna dia? Selawat selawat daripada Allah. Uh, macam kita minta ayat Allah. Limpahilah selawat dan salammu uh, kepada Nabi kami. Muhammad sallallahu yeah? alaihi wasallam. Ya. Jadi selawat daripada kita, kita berselawat kepada Nabi iaitu yang kita menyebutkan na uh, salallahu sallallahu ataupun Allahumma salli. Allahumma salli. Ha, tapi kalau apa mana salawat kita minta supaya Allah melimpahkan salawat dan salam. Kata uh, Syekh Ahmad Marzuki dalam syarahnya sendiri. Ya, dalam syarah. Dia, dia menulis matan dan dia juga menulis syarah. Namanya Tahsil nailil Maram. Dia kata salawat daripada Allah. Kita minta Allah melimpahkan salawat. Kata Nabi Muhammad. Maknanya ialah rahmat. Kita mohon Allah melimpahkan rahmat yang berpanjangan kepada nabi yang kita kasihi al-maqmurah bita'zim wal ikram ya selawat daripada Allah iaitu rahmat yang di rahmat bersama dengan keagungan dan juga kemuliaan Jadi tiga ya lah. kita minta supaya Allah taala melimpahkan kepada Muhammad rahmat yang berpanjangan dan juga uh, keagungan serta kemuliaan yang berterusan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. alhamdulillah doa umat Islam sepanjang zaman dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kan Nabi Muhammad merupakan insan insan yang paling agung sepanjang zaman. Insan yang paling agung yang paling mulia sepanjang sepanjang zaman sampai di kiamat masuk zaman kita pada hari ini, nama Nabi Muhammad lah nama yang paling cemerlang sehingga akan ada seorang uh, orang putih orang Eropah dia, dia tidak Islam pun uh, tapi dia menulis dengan jujur 100 manusia yang paling berpengaruh 100 manusia yang paling berpengaruh dan ada tulisannya itu di diterjemah dalam bahasa Melayu mana pun ada beli satu naskah mana tak ingat nama dia apa nama dia ya dia tulis manusia yang paling berpengaruh dalam sejarah moden sampai ke ini. Nombor satunya adalah Muhammad. Ha, dia tulis itu. Walaupun dia orang Kristian, bukan dia tak tulis Nabi Isa sebab dia tak dapat dinafikan. Ha, dia tokoh yang mempengaruhi dunia sejak kewujudan, sejak dia muncul sampai ke ini iaitu uh, Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi kita lah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan masuk dalam top 10 salah seorangnya adalah Sayyidina Umar. Sayyidina Sayyidina Umar. Nah, dia akui. Jadi perjalanan sejarah pada ini uh, dia panggil dibentuk oleh tokoh ini termasuk terutama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam pula apa maknanya? At-tahiyyatu wal in'am. at-tahiyyatu juga al-in'am. At-tahiyyah ni sebenarnya adalah hayya maknanya mendoakan kehidupan ya, ha, kehidupan. Ha, sebab tu bila kata Islam menjadikan uh, ucapan tahiyah, nah, kalau kita dalam bahasa Melayu ni ucapan alu-aluan lah. Bila mula-mula sekali ucapan duluan dia panggil. Ucapan yang mula-mula yang kita akan sebut sebaik bertemu dengan orang adalah Assalamualaikum warahmatullahi kalau orang lain dia pengen selamat pagi. Selamat juga nak selamat pagi. A good morning dan eh, sebagainya. Tapi kita salam. Masyarakat at tahiyyah. Mana kita mendoakan seseorang itu sentiasa hidup. Untuk terus hidup dalam selamat. Itu mana tahiyyah. Ya, memberi kehidupan. Mana mengucapkan uh, uh, dia panggil kehidupan. Uh, keselamatan. Ya, hidup yang selamat. Wal-in'am dan juga pemberian ni'mat. Ucapan agar orang kita bertemu itu bila kita ucap Assalamualaikum Warahmatullahi ucap Salam itu maknanya Uh, ucapan dipanggil mendoakan kehidupan yang baik dan juga agar dilimp dilimpahi dengan nikmat. Sebagaimana uh, ar-rahmatussalatu uh, wassalam. Ala nabiyyi khairi man qad wahala ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairi uh, sebaik-baik ya. khairi isim taqdil makna akhyar akhyari. Uh, man qad wahada sebaik baik man asamana man tu orang Tapi kita terjemahkan manusia qad wahada yang mentauhidkan Allah yang mentauhidkan Allah uh, ada sedikit perbezaan dalam banyak matan banyak nuskah dia sebut wahada yang wahada ai makna wahada iaitu mentauhidkan Allah tapi dalam nuskah yang disyarah oleh penulis matan sendiri khairi man qad wujida ya nah, wujida ha, dia mana kena ubah sikitlah tak ya ha. dan nafati beberapa syarah yang lain menggunakan wahada sebab tu nak tak ubah ha. Ha, tapi dalam uh, naskah pengarang sendiri yang syarah oleh pengarang sendiri boleh di-download dalam dalam internet pada sekadar pun download dalam internet juga. PDF. Boleh tuan-tuan boleh type ah uh, tahsil nailil muram syarh ah uh, manzumat aqidat al-awam. Ada man qad wujida. Man qad wujida. Sebab baik manusia yang di yang diwujudkan Allah, diciptakan Allah. Dua-dua uh, makna sahih. Dua-dua makna sahih. Sebaik-baik orang yang mentahidkan Allah pun sahih maka tidak ada lah yang paling mentahik ke Allah melebihi Nabi Muhammad SAW. Dan man qad wujida sebaik baik manusia yang diciptakan Allah, yang diadakan Allah pun sahih juga. Kerana Nabi Muhammad SAW merupakan insan, bahkan makhluk yang paling baik melepasi darjat para malaikat sendiri. Wa alihi dan dan serta ke atas serta kita mendoakan salawat dan salam juga ke atas ahli keluarga wa ali ahli keluarga nabi sallallahu wasallam dan juga sahabat-sahabatnya sahabat-sahabatnya kita huruf kerana dasaran tulisan kita nya itu dibesarkan apabila merujuk pada Allah taala dan waman tabi' dan orang-orang yang menjejakki ha, menjejakki sabil ad-dinil haqqi jalan ha, agama yang benar yakni Islam ghayr mubtadi' ah ha, yang tidak melakukan bidah yakni tidak mengadakan ha, suatu benda yang ha, di luar daripada agama ya nah, jadi sebab itu tuan-tuan sekalian ya ha. menolak bidah ini dia adalah Menjadi pegangan Semua uh, golongan Al-Sunnah wa Wajah ya, Jangan ingat kata Orang-orang uh, yang Menggelar dirinya salafiah saja Menolak bid'ah ya, Hatta pengarang kita Yang apa ni Tokoh dalam mazhab Asy'ariyah dan matan ni Matan Asyairah sebab 20 pun Dia sendiri sebut dia kata ya, Kita juga mengucapkan salawat dan salam ke atas orang yang mengikut jejak menjejaki menjejaki baginda dalam mengikuti jalan agama yang benar yang tidak mubtadik yang tidak bukan orang yang melakukan bid'ah jadi orang yang melakukan bid'ah kita tak mahu ikut kita tidak mahu tidak mahu mengikut jadi sebab itu kita sendiri pun kena kena dipanggil kena berhati-hati dengan pelaku bid'ah Ya, walaupun kadang-kadangnya mereka um, menyandarkan diri kepada Asyairah. Yang menyandar diri kepada pada Asyairah. Ya, ataupun uh, kata apa, hmm, Asyairah ni, ulama Asyairah, dia sinonim dengan tiga benda. Satu akidah. Akidah sedia maklumlah Abu Asyairah. Yang keduanya mazhab syafi'i. Walaupun tak nafi juga banyak juga. Muzak Maliki pun uh, syairah juga. Ya. Dan yang ketiganya adalah, mereka ni adalah uh, sufi. Ya, Orang-orang yang kuat berpegang dengan dengan kesufian. Termasuk imam sanusi sendiri. Yang merupakan orang yang kuat. Dengan ya, kesufian. Tapi kita kena ingat bahawa sufi, sufi yang dipegang sufi nah, yang dipegang oleh apa ni sufi yang dipegang yang dianuti yang menjadi pegangan ulama sya'irah ini bukan sufi falsafi. Sudah ingat satu benda tu. bukan sufi falsafi. Bukan sufi uh, seperti Ar Rumi Ibnu Arabi dan sebagainya itu mereka sufi falsafi. Sufi dipanggil Alam tujuh. Ha, Fasafah lah, alam tujuh. Yang alam dipanggil panggil Fardur Rahman dipanggil. Alam limpahan, limpahan Tuhan yang maha, yang maha Rahman. Ya, ataupun Sufi, uh, apa ni, Wahdatul Wujud dipanggil. Wahdatul Wujud. Itu bertentangan dengan Afidah Asyairah. Kena berhati-hati. Kena berhati-hati berhati, Kena berhati lah. Walaupun Azhar Asyairah, Ulama Asyairah, mereka sangat berhati-hati untuk mencela mana-mana ulama termasuk tokoh-tokoh falsafah sendiri ya Ibnu Arabi mana tetap kita menyebutkan dengan ucapan yang baik tidak mentajrih para alim alim ulama ya nah ini kena faham tu. jadi sufi ini sufi asy'ariyah ini adalah sufi Mawlawali ya nah, sufi Junay al-Baghdadi dan nah, sufi Imam al-Kushairi dan nah, sufi mazhab kesufian Imam Asy-Syazili dipanggil dan juga imam dipanggil um, nah, imam imam dipanggil uh, uh, imam imam uh, termasuk juga dipanggil imam imam kesufian al hadis nah, mazhab sufi ahli hadis imam nah, mazhab sufi al hadis ni uh, iaitu uh, imam uh, Abu Layth as contohnya nah, kitabnya tambihul Tamilul Ghafilin. Jadi tuan-tuan bahawa sekalian yang nak bertasawuf, bertasawuflah dengan tasawuf ahli sunnah wal jamaah. Yang sama ada tasawuf ahli hadis ataupun tasawuf dipanggil ahli sunnah wal jemaah Bukan bertasawuf dengan tasawuf dipanggil uh, falsafi. Nah, kita tidaklah menyatakan yang mereka uh, sesat dan sebagainya. Bukan. Ya, tapi kita menyatakan Aqidah mereka itu bercanggah dengan Aqidah Asy'ariyah. aliran alisunah Sunnah Wal Jamaah Okey. kita berhenti di situ mukadimah. Wa ayyuhum mubtadi'in, mubtadi'. Kalau mubtadi'in mubtadi nah, tapi dari segi nuzum kena baca kena baca ghairu mubtadi' in. Dari segi nahu, wairu mubtadi'in. Kerana nuzum ni dia kena sama setiap ujungnya. Dia kena setiap ujungnya semua disukunkan. kita tengok dari segi, Alhamdulillah, Abda'u bismillahi wa rahmani, wa birrahmani da'iman ihsani, Alhamdulillah, Al-Qadim, Al-Awwali, Al-Akhir, Al-Baqi, Bila Tahawuli, Summa Salatu, Assalamu, Sarmada, ala nabiy khairi man qad wahada au atau ataupun khairi man qad wujida wa alihi wa sahbihi wa man tabi' sabila dinil haqqi wa ira hmm? hmm. Jadi kalau kita baca ghairu mubtadi'in jadi dia menyalahilah wa man tabi' tadi. Ha? itu kalau lebih lanjut, sebenarnya nuzum ni pun kena mengaji juga. Dia ada ilmu kawafi, kawafi dan juga ilmu apa nama satu lagi? Dipanggil ilmu syair, ilmu syailah, ilmu kawafi, kawafi dan juga ilmu uh, tak ingat lah apa nama satu. Ada dua istilah gandingan tu. Ya, dia pun mengaji juga tapi oleh sebab tak beramal dia lupa habis ha. nah, ah. dia lupa habislah. dia panggil nuzum ni cara nak baca nuzum ni kalau ikut pengarang ni dia kata dia panggil wazan ustaz uh, wazan ni panggil. wazan in wazan lah. al wazn wal qawafi al wazan wal qawafi nah mengaji tapi tak beramal Ha, maknanya boleh katakan kesemua lah hilang. Ya. Ha. Kalau ikut pengarang ni ada dia sebut wazan yang dia gunakan untuk nuzum dia ni. Ya. Ha. Tak jumpa lah mana ada dia sebut. Dia punya ada bahar. Al-Bahru, dia punya Al-Bahar. Bahru al-Qawafi. al bahar bahru al qawafi Uh, Rojas uh, disebut na waqad uh, kanat hadhihi manzuma min bahri Rojas tasihilan li li hufazha dia kata manzumah yang dia karang ni mengikut bahri Rojas bahri ni pun banyak ada ada berapa tujuh tujuh ke berapa Allah, Allah. Uh, salah satunya adalah Rojas yang paling tasihilan untuk memudahkan li hufazha bagi yang nak menghafalnya. Ya, hmm, itu. Jadi insyaAllah Allahlah nanti boleh kita jemput lah mana-mana ustaz kita yang mahir tentang ilmu ni. Boleh diajak ajak kita. Ajak kita balik. Macam mana cara nak baca apa ni syair Arab ni. Nah, nuzum. nuzum Arab ni. Nah, nah. Jadi insyaAllah untuk hari ni setakat itu kita jumpa lagi insyaAllah esok Jumaat lah. Jumaat insyaAllah boleh pagi esok. Pagi lagi, sekali lagi. Dan hari Sabtu tak boleh ada kuliah subuh. Ya. Okay. Hari Jumaat besok boleh insyaAllah. Um, apa ni. Begitulah. Tak boleh nak lama hari ni. Sebab ada kuliah lagi. Kuliah buha. Di mati insyaAllah. Okay. jumpa lagi insyaAllah besok pagi esok. Kalau tidak ada halangan. والله أعلم بالصواب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله <سؤال> وبركاته.